Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Panduan untuk penggunaan aplikasi kecemerlangan SPM, program pintas menggunakan aplikasi ataupun app aplikasi PDS 2023. Kita boleh gunakan aplikasi ini ataupun kita boleh gunakan melalui laptop lah. Contoh paparan laptop, ini adalah paparan laptop dan ada dashboard LMS untuk layak menerima sijil, iaitu cross by BM dan sejarah. Okey, ini adalah dashboardnya. Status murid layak menerima sijil. Okey, kita boleh klik. Contohnya kita nak tahu sejarah ataupun BM. Kalau kita lihat kat sini, contohnya 71 calon A sejarah dan B plus untuk Bahasa Melayu. Boleh klik dan senarai nama akan dipaparkan di bahagian bawah. Contohnya kita nak klik A tambah bagi sejarah, manakala A tambah juga bagi Bahasa Melayu. Kita boleh klik kat sini lah. Oops, silap. Ni A tambah sejarah, A tambah Bahasa Melayu. Seramai 34 orang calon. Bila kita klik kat bawah, kita boleh lihat senarai nama calon yang dapat 22 A+. Okey, itu untuk penggunaan dashboard analisis LMS. Okey, untuk kat sini pula, contohnya kita nak lihat KPI sekolah, KPI PPD. Okey, kita lihat dulu KPI PPD. Kita boleh lihat berdasarkan PPD masing-masing lah dan keseluruhan Kelantan, di mana jumlah murid, jumlah yang hadir, jumlah yang lulus dan peratus lulus dan sebagainya lah. Sekarang ni yang straight A adalah seramai 44 orang murid. Okey, itu adalah analisis KPI mengikut PPD dan di sebelahnya KPI mengikut sekolah. Dalam ni kita boleh klik all ataupun kita boleh lihat melalui PPD. Okey, senarai nama sekolah ni kita boleh tarik-tarik lah. Untuk lihat nama sekolah kita boleh tarik lah. Dan kat sini dia ada paparan jumlah sama dengan PPD tadi lah. Kita boleh lihat peratusan paling ramai lulus. Klik. Okey, ini adalah 100%. Dia akan paparkan nama sekolah. Contohnya SMK Ismail Petra. 100% yang lulus. Okey. Seterusnya, untuk GPMP sekolah, grade purata mata pelajaran mengikut sekolah ataupun mengikut PPD ya. Klik. Sini kita boleh pilih contohnya bahasa apa? Bahasa Melayu. Kemudian kita boleh pilih lah contohnya PPD Kota Baru untuk Bahasa Melayu. Dan kita boleh lihat kat sini GPMP paling rendah. Contohnya di mana jumlah calon, calon hadir, GPMP yang ni A+, A tolak dan sebagainya. Kita lihat dulu sekolah mana. Contohlah kita boleh tarik ni. Yang ni kita boleh tarik untuk lihat nama sekolah ataupun kita nak lihat subjek lain. Contohnya sejarah. Bila kita klik sejarah, dia akan proses, dia akan berikan. Ini adalah data sejarah. Kita boleh lihat tepi ni lah. Dia dah pilih sejarah. Dan kita boleh lihat GPMP paling paling apa? Paling cantik, iaitu 0.92, di mana A+ seramai 63 daripada 144 calon yang hadir. Okey, itu mengikut subjek lah. Matematik, bahasa Inggeris dan sebagainya lah. Kita boleh klik untuk pilih subjek dan kita boleh lihat sekolah. Sekolah mana yang terbaik GPMP, kita boleh klik sini lah. Okey, dia keluar 1.06 untuk matematik. Sekolah terbaiknya Anak Imlil Banat. Okey, itu untuk by sekolah. Sama dengan by PPD, boleh pilih untuk subjek apa, Bahasa Melayu ataupun kita nak sains komputer. Type je sains komputer dan kita boleh lihatlah senarai calon untuk sains komputer. Yang paling tinggi GPMP iaitu PPD Pasir Mas sebanyak 4.51. Okey, dan Kelantan, Kelantan adalah adalah rangkuman semua PPD lah. Okey, itu untuk bagaimana
nak lihat GPMP by PPD. Kita boleh pilih mengikut subjek. Okey, seterusnya untuk kita lihat kepada sekolah fokus lah. Ini sekolah fokus seramai sebanyak ni nama sekolah. 41 buah sekolah. Kita boleh lihat peratus lulus yang terbanyak ataupun paling sikit. Kemudian kalau kita klik dalam tu, dia ada senarai lagi tu. Okey, seterusnya untuk program pintas, kita klik program pintas ni, kita boleh masukkan tambah laporan. Contohnya, kita tambahlah sekolah apa yang kita nak pergi. Contohnya SMK Alor Pasir. Nama pegawai boleh type kat sini lah. Sarik. Okey. Kemudian dapatan isu, masukkan apa isu, kemudian apa penerangan dan sebagainya lah. Kemudian foto kena masukkan sekurang-kurangnya dua foto. Contoh lah. Okey, foto yang pertama dan foto yang kedua. Nak tambah lagi boleh. Seterusnya yang terakhir, adakah perlukan perhatian TP ataupun tidak? Kalau tidak, data laporan ni tak akan dihantar ke TP lah. Kalau ya, bila kita klik ya, laporan tersebut akan dihantar kepada timbalan. Okey. Kalau nak edit, boleh klik pada pensel. Kemudian boleh tambah gambar lagi lah. Klik tambah gambar. Contoh nak tambah gambar lagi. Boleh edit bila-bila masa. Kemudian perlukan perhatian. Kalau ya, iyalah. Okey, tu kalau nak edit. Okey, tu untuk program pintas ataupun program kecemerlangan SPM. Ada laporan, ada data-data yang boleh kita bawa untuk kita lihat prestasi sekolah lah. Kemudian dashboard, tadilah yang data ni, data studio. Kita boleh lihat senarai nama kat bawah lah. Kat bawah ada senarai nama berdasarkan subjek bahasa Melayu dan subjek sejarah. Okey, sekian untuk perkongsian pembinaan penggunaan aplikasi bagi program pintas JPN Kelantan. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.